Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Nama saya Abdullah Hassani bin Marzuki Nombor metrik B2500562 Kos uh, Diploma Tahfiz dan Bahasa Al-Quran Hari ini saya nak uh, membahas uh, tentang ilmu tajwid uh, Tajuk Waqaf Apakah maksud Waqaf? Dari segi bahasa, yakni berhenti atau tertahan. Manakala istilah pula memberhentikan bacaan Al-Quran dengan tujuan untuk bernafas dan meneruskan kembali bacaan tersebut. Ha. Ini nak ambil nafas. Tujuan untuk berhenti ni ambil nafas. Bahagian wakaf ada empat. Yang pertama wakaf itirori. It Yang kedua wakaf ikhtibari yang ketiga waqaf intizari manakala yang keempat waqaf ikhtiari okay. hari ini saya tak mau membahas semua tapi saya nak saya nak aa, cakap satu waqaf je iaitu waqaf ikhtiari apakah maksud waqaf ikhtiari okey maksud dia waqaf mengikut pilihan pembaca <coughs> mengikut pilihan pembaca al-Quran pilihan okay. jenis-jenis wakaf ikhtiari ada empat yang pertama wakaf tam, al-wakaf at-tam wakaf tam, yang kedua wakaf al-qafi, yang ketiga wakaf al-hasan, yang keempat wakaf al-qabih okay. pertama kita masuk dulu wakaf at-tam yakni dari segi bahasa sempurna manakala istilah pula Waqaf pada rangkai kata yang telah sempurna maksud dia. Ha, uh, yakni, maksud, ha, uh, yakni tiada kaitan dengan perkataan selepasnya. Dari segi tata bahasa, tak makna. Ia sempurna maksud dia. Okey. Hukum dia kalau waqaf dibolehkan dan ibtidak boleh dibolehkan. Ibtidak ni maksudnya sambung lah. <tuh> uh, kita ambil contoh ayat maniki yaumiddin dia wakaf pada din ha, maksud dia yang, yang menguasai pemerintahan hari pembalasan ha, sepunya maksud dia jadi boleh wakaf dan boleh juga ibtida. okay, yang kedua wakaf al-qafi yakni bahasa mem memadai manakala istilah pula waqaf pada rangkai kata yang telah sempurna maksudnya ha, dia sama mengwaqaf tam sempurna maksud dia tapi ha, tapi dia ada kaitan dengan perkataan selepasnya dari segi makna sahaja tanpa lafaz kalau waqaf uh, tam dia tiada kaitan dengan per perkataan selepasnya tapi kalau kofi ni dia ada kaitan dengan perkataan selepasnya. Hukum dia kalau wakaf dibolehkan, ia tidak pun dibolehkan. Kita ambil contoh ayat. وَمَنْ هَذَا الَّذِي هُوَ جُنْدٌ لَكُمْ Dia berhenti pada Ar-Rahman Maksud dia bah, siapa dia yang menjadi tentera bagi kamu Yang akan menolong kamu selain dari, dari Allah yang maha pemurah ha, dia, dia, berhenti pada situ ha, Maksud dia sepunuh dah dia Tapi dia ada kaitan Dari segi makna uh, Makna Ini leka firuna illa fi gurur Sebenarnya orang-orang kafir tidak lain hanyalah berada dalam keadaan terpedaya. Jadi, uh, wakaf dekat rahmah pun boleh Dek Kalau noib tidak pun boleh Yang ketiga kita masuk wakaf al-hasan Bahasa memedai Kali istilah pula Wakaf pada rangkai kata yang boleh difahami maksudnya Yang boleh difahami maksudnya Yang ni ada kaitan dengan perkataan selepasnya dari segi tata bahasa dan makna okay. hukum dia aa, waqaf dibolehkan manakala ibtidak ni dia ada dua bahagian dua situasi yakni selepas akhir akhir ayat aa, boleh nak no, no ibtidak yang kedua pertengah ayat kalau yang ni kena tengok atas makna dia bergantung pada makna Okay. Kita ambil contoh ayat Alhamdulillah. Di wakaf situ. segala segala puji segala puji tertentu bagi Allah. Okay, dia faham maksud tu. Ha jadi boleh a wakaf. Rabbil alamin, Tuhan <tuhai> yang memelihara dan mentadbirkan sekalian alam. Di ibtidah Rabbil alamin. Jadi boleh a Tapi biasanya kalau ni kita akan baca dia tenafah, eh? alhamdulillah rabbil alamin ha. tapi sekadar tak tahu waqaf hasan okey yang terakhir kita masuk waqaf qabih nah ha. azeki bahasa buruk yakni tidak elok manakala istilah pula Wakaf pada rangkaian kata yang belum sempurna maksudnya tak sempurna maksud dia Hukum dia wakaf tidak boleh. Manakala ibtidak juga tidak boleh. Okay, kita ambil contoh ayat Bismillahirrahmanirrahim. Dia wakaf. Dibaca tiba-tiba dia, tiba -tiba dia wakaf pada Bismi. Dengan nama. Oh, dengan nama. Dok sepun dia masuk dia. Dengan nama apa? Ha. Jadi kena baca Bismillahirrahmanirrahim. Hmm, betul. Bismillahirrahmanirrahim. Kini kini tak kini habis baca. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Mengasihani. Kali bismi nak waqaf tak boleh apa lagi nak ibtidak. Lagilah tak boleh. Jadi kesimpulannya uh, ilmu tajwid ni pentinglah kita belajar. Supaya apa? Supaya kita tahu dekat mana kita boleh Waqaf yakni berhenti Dan dekat mana kita boleh Nak sambung ayat Ibtidak ha. Jadi saya rasa Setakat itu saja yang Saya dapat kongsikan Apa yang baik itu kita ambil Apa yang tak boleh itu kita, kita buang Hakikatnya semua ada daripada Allah Jadi Wallahualam Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh